Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari ini dapat sama-sama kita melaksanakan solat zuhur berjemaah dan sekaligus kita dapat sama-sama berada di Masjid Haji Muhammad Saleh untuk kita meneruskan aktiviti kita seharian dengan kita duduk i'tikaf dan sama-sama kita hadir pada majlis yang penuh rahmat dan bahagia ini. Tentu sekali pada tengah hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dijadikan Allah Subhanahu wa taala manusia yang beriman. Jadi pilihan Allah kepada kita menjadi orang beriman itu adalah satu anugerah yang paling besar. Di samping juga kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana kelak nanti di yaumil mahsyar, umat yang pertama atau umat yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum umat-umat yang lain adalah umat Nabi Muhammad. Jadi begitu untungnya kita. Kenapa? Kerana pada waktu itu manusia dalam kegelisahan. Bayangkan, manusia ketika itu tidak ada apa melainkan menantikan saat untuk dihisab oleh Allah SWT. Tapi kita bersyukur. Kenapa? Kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Kalau boleh umat-umat yang lain ataupun nabi yang lain juga ingin menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di mana kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kita mengaku diri kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya kita hendaklah mentaati segala titah perintah Allah dan Rasulnya, dan kita mengikut segala sunnah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu salah satu cinta bukti kita kepada Rasulullah SAW dengan memperbanyakkan selawat, di samping kita menghidupkan sunnahnya, iaitu mengamalkan apa yang telah diajarkan, seperti mana Allah terjelaskan dalam Al-Quranul Karim, wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Dan apa-apa yang dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam hendaklah kamu ambil, dan apa-apa yang dicegah, dilarang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah kamu tinggalkan. Jadi Nabi SAW membawa Al-Quran sebagai panduan hidup kita. Kalau ada orang yang mengatakan dia hanya berpandu pada Al-Quran, dia menolak hadis, tentu sekali mereka silap. Kerana apa? Kerana Al-Quran sendiri adalah dibawa ataupun disampaikan kepada Nabi SAW. Ada juga golongan yang macam ini. Mereka menolak hadis sallallahu alaihi wasallam atau menolak Nabi. Mereka mengatakan Quran sudah memadai. Dan bila seorang tadi mengaku dirinya sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah sendiri telah menjelaskan dalam Al-Quranul Karim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Katakanlah wahai Muhammad, jika kamu betul-betul cinta kepada Allah, hendaklah kamu mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ikut Nabi, baru Allah cinta kepada kita. Tapi kalau kita menolak Nabi atau tidak mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita belum dikata cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, bila kita cakap tentang syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, syukur ialah mengakui kebaikan orang lain. Selalu mengingat dan membicarakan kebaikan-kebaikan itu kepada orang lain. Ini saya kasih contoh. Tetapi kalau kita lihat, yang sebenarnya arti syukur ialah mempergunakan nikmat dan kurnia Allah yang berada di tangan kita itu sesuai dengan apa yang dikehendaki dan disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang memberikan kita nikmat. Walaupun nikmat itu kita yang punya, tetapi nikmat yang hakiki yang sebenarnya datang dari Allah Subhanahu wa taala, kerana kurnia yang Allah berikan itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ataupun juga kita syukur diartikan dengan mempergunakan segala sesuatu pemberian dan kemewahan yang diberikan oleh Allah kepada kita untuk dibelanjakan kepada berbagai-bagai fungsinya yang wajarlah.
sesuai dengan apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita misalnya seorang yang menggunakannya tangannya untuk memukul orang lain contohnya, atau menggunakan kakinya untuk menendang orang lain contohnya, yang tidak bersalah, maka orang itu tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Sebab fungsi tangan dan kaki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tidak untuk dilakukan sedemikian rupa, tetapi untuk memegang dan untuk berjalan ke tempat-tempat yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu namanya syukur. Jadi apa yang Allah berikan kita semua, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Ataupun boleh dikatakan bahawa perbuatan yang buruk itu tidak dapat dikira sebagai bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seorang tadi melakukan suatu perbuatan yang buruk, itu bermakna dia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang diberikan, kerana dia telah menggunakan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala yang berupa tangan dan kaki tadi dengan tidak menurut fungsi yang telah ditetapkan oleh Allah ataupun dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu untuk kebaikan, bukan untuk kejahatan. Nah, inilah salah satu syukur yang perlu kita tunjukkan. Jadi orang yang menggunakan kurnia Allah Subhanahu Wa Taala yang berupa apapun, seperti harta kekayaan, pangkat, kedudukan, ilmu pengetahuan, akal, kecerdasan dan lain-lainnya, untuk hal-hal yang tidak diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, adalah dia dikira orang yang mengkufuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang telah diberikan ataupun telah diamanahkan kepadanya, kerana dia tidak menggunakannya pada tempat yang betul, dan kerana itulah dia boleh dikatakan tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi demikian pula lah boleh dikatakan tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala tadi apabila seorang membiarkan sesuatu kurnia Allah Subhanahu Wa Taala yang diberikan kepadanya, di tangannya, dia tidak memanfaatkan dengan sebaik-baiknya, kerana Allah SWT sama sekali tidak menghendaki kurnia yang diberikannya hanya terbazir begitu saja tanpa dimanfaatkan. Jadi tangan ini kita bersyukur kepada Allah SWT. Di samping kita, kalau dapat kita menggunakan pembantu orang-orang yang memerlukan. Ada orang tidak dapat bergerak tangannya, kenapa? Kerana mungkin cedera dan sebagainya. Tapi Allah berikan kita nikmat tangan tadi, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Itu salah satu nikmat yang perlu kita ataupun kita membazirkan tangan kita dengan apa? Main carrom. Main carrom ni. Lagi apa? Main dam. Kalau budak-budak main apa? Internet. Ni tangan ni. Sebab itu nanti Allah Taala akan tanyakan kita di pada mahsyar. Al-yauma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari di mana ditutup mulut-mulut kita. Mulut kita tidak diberi peluang untuk bercakap. Kalau diberi cakap macam saya ni yang bercakap je. Tapi yang baik tak apa je Yang tak baik maki orang, menghina orang, mengumpat orang, memfitnah orang, menjatuhkan orang, pemarah orang, ni mulut ni. Malahan mulut ni dapat menang dalam kes-kes untuk mempertahankan walaupun dia salah, orang tu salah. Dia gunakan apa? Contohnya lah dia gunakan peguam untuk fight ataupun untuk lawan kes dia contohnya. Ini mulut. Tapi di akhirat Allah mengatakan al-yauma nakhtimu ala afwahihim, di mana mulut-mulut manusia tadi ditutup. Wa tukallimuna aydihim, dan berkata-kata tangan-tangan mereka. Aku telah, tangan inilah yang banyak bantu, tangan ini cat masjid, tangan ini membangunkan madrasah, tangan ini yang memasukkan menderma. Ini akan menjadi saksi nanti di hari kiamat. Wa tukallimuna aydihim, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulahum. Wa tashhadu maknanya telah menyaksi kaki kita ni, kaki kita yang selalu datang ke masjid, pergi kerja mencari nafkah, kaki kita ni yang melangkahkan ke tempat-tempat majlis ilmu, kaki kita ini yang pergi rumah ibu bapa kalau masih ada ibu bapa, kaki ini yang menjadi saksi nanti di hari kiamat, main takraw,
kaki ini yang tak apalah, takraw untuk kesihatan tak apalah atau jangan kaki ini yang kita pergi mana? Pergi tempat, contohlah pergi diskotek, pergi pub. Ini kaki ini akan menjadi saksi nanti di yaumil mahsyar. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, dengan apa yang telah kamu kerjakan. Jadi hati-hati dalam kehidupan kita. Semua akan disaksikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Telinga kita mendengar orang umpan, kita mendengar syarahan, Masya Allah, juga akan menyaksikan kita. Mata, jadi setiap kurnia yang Allah berikan tadi tidak dapat dibalas, melainkan besar di sisi Allah SWT kurnia yang telah diberikan oleh Allah SWT. Cubalah kalau ditakdirkan kita tak dapat melihat, bagaimana nikmat melihat tadi. Celik je, aku tak nampak apa-apa. Kita merasa satu kehilangan besar. Tapi sebenarnya orang yang tak nampak tu, dia terpelihara daripada dosa sebenarnya lah. Malahan dia tidak melihat benda-benda yang tak manfaat. Tapi kalau kita ada mata tadi, kita gunakan dengan sebaik-baiknya, insya-Allah mata kita ini akan menjadi apa? Mata yang kita manfaatkan tadi. Dan jangan lupa lidah kita juga. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Di mana Allah Taala menegaskan dalam suratul Baqarah ayat 152 Allah mengatakan, maka ingatlah aku, berzikirlah kepada aku di mana saja kamu berada. Astagfirullah, la haula wala quwata illa billah. Niscaya aku akan mengingati kamu. Jadi kalau kita ingat Allah, pasti Allah akan mengingati kita. Dan janganlah kamu kufuri nikmatku, dan janganlah kamu kufur nikmatku. Kerana apa? Kerana apa yang Allah berikan kepada kita semua akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi inilah nikmat-nikmat yang telah Allah kurniakan kepada kita. Jadilah manusia-manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana sesungguhnya seorang mukmin tadi, bila dia mengerjakan satu dosa, tumbuhlah di muka hatinya satu titik hitam. Tapi kalau dia istighfar tadi, astagfirullah, di atas dosa yang dilakukan, maka titik hitam itu akan hilang. Itu dia. Titik hitam itu tadi akan hilang. Tapi syaratnya dia bertaubat kepada Allah. Dia bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, akan dicabut dosanya tadi, titik hitam tadi, dan titik hitam tadi akan hilang. Terkikislah titik hitam tadi di muka hatinya. Sehingga kalau seorang tadi melakukan dosa setiap masa hingga tumpuk-tumpuk hitam tadi menutupi, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatinya tadi, bertambahlah titik-titik hitam di muka hatinya sehingga menutupi muka hati tadi. Itulah dia karan hati yang pernah disebutkan Allah di dalam kitabnya. Bahkan apa yang telah mereka kerjakan tadi telah menjadi tutup karat di muka hati mereka. Itu yang kita bimbang. Jadi mudah-mudahan dengan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita akan menjadi hamba yang sentiasa dirahmati oleh Allah melalui syukur, nikmat syukur yang telah Allah berikan kepada kita. Malahan kalau kita lihat yang dikatakan syukur tadi juga, Rasulullah pernah mengingatkan, la yashkurullah man la yashkurun nas. Di mana Rasulullah dalam sabda, tidak akan berterima kasih kepada Allah siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia. Jadi manusia yang memberi juga kita kena terima kasih, tetapi kita ucapkan alhamdulillah. Inilah adab-adab, kerana Allah mengajarkan kepada kita supaya kita juga berterima kasih kepada ibu dan bapa kita yang telah membesarkan kita dan sebagainya. Jadi nikmat-nikmat yang Allah berikan kita tadi, selain syukur itu juga, ia juga meliputi pengertian-pengertian sebagai merasa gembira atas suatu pemberian yang diberikan kepada kita, atas suatu kebaikan yang kita terima dari orang lain. Itu yang saya sebutkan tadi. Dan yang kedua, kalau kita lihat, menunjukkan tanda gembira dengan ucapan atau perbuatan. Ucapan atau perbuatan. Di mana kita ucapkan alhamdulillah, dalam masa yang sama juga kita syukur kepada Allah SWT, ataupun kita mengeluarkan. Kita jangan terima saja, kalau boleh keluarkan. Bila kita cakap tentang Ramadan nak menjelang untuk mendapatkan infak ataupun tajaan, kita berebut. Itu juga termasuk perbuatan dengan kita mengeluarkan infak kita
rezeki kita ataupun harta yang kita miliki. Nombor 3, memelihara pemberian dan kebaikan tu dengan baik. Kita kena jaga baik-baik. Ya, ini dipergunakan sesuai dengan apa yang dimaksudkan oleh si pemberi kebaikan tadi. Jadi nikmat yang kita terima tadi kita gunakan dengan sebaik-baiknya, bukan untuk melakukan perkara yang salah. Orang beri kita halal, dia pula gunakan jalan haram contohnya. Ataupun kita dapat duit daripada benda yang haram. Itu juga tidak mensyukuri kerana kita melakukan perkara tadi seolah kita tidak mensyukuri nikmat Allah dengan kita menggunakan cara yang salah. Dan yang keempat, membalas orang yang memberikan pemberian itu atau kebaikan itu. Kita membalas. Kalau orang tu buat kebaikan, kita buat kebaikan. Malahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita, kalau orang melakukan kejahatan, kita balas dengan kebaikan. Kita bukan nak mendendam, kita tidak akan membalas kejahatan tadi dengan kejahatan. Sebab itulah kalau kita lihat, ini meletakkan pemberian atau kebaikan sesuai dengan apa yang diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah yang menggerakkan orang itu untuk memberi. Allah menggerakkan orang itu memberi kepada kita. Tapi kita kena ucapkan terima kasih lah sebagainya. Dan membalas pemberi itu dengan pemberian daripadanya. Jika kita memang mampu melakukan yang demikian, biarpun pada masa yang lain ataupun sekurang-kurangnya melafazkan doa untuknya, kita doakan kepada orang yang telah memberi nikmat kita tadi. Demikianlah sebahagian dari maksud yang menghuraikan arti bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat dan kurnianya. Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah, mudah-mudahan selama ini kita ni diberikan kesihatan. Kadang-kadang kita sujud syukur tu salah satu daripada kita bersyukur kepada Allah. Di mana kalau kita lihat, hari ni apa yang aku ada, tapi kita jangan lupa kesihatan tu berbentuk salah satu daripada nikmat syukur juga. Kita bila lihat kita tidak ada penyakit, sujudlah syukur. Di mana pada waktu itu kita tidak ada masalah, sujudlah syukur. Memanjatkan ucapan alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat, menurut Imam Ghazali rahimahullah, syukur itu terbentuk 3 hal. Ini saya nak sharekan 3 hal. Ilmu, keadaan dan perbuatan. Mengapa ilmu? Ilmu ialah dengan menyedari bahawa kenikmatan atau kurniaan yang diterima itu adalah semata-mata daripada Tuhan yang Maha Pengasih atau Maha Pemberi segala macam kenikmatan kepada makhluknya. Sebab kalau dia tidak menggerakkan orang itu memberi, niscaya dia tidak akan memberi. Jadi sumber asal pemberian kalau kita lihat adalah daripada Allah yang menyebabkan orang itu memberi, dan dia pemberi yang asal sebelum orang itu memberi. Jadi pemberi asal adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Itu ilmu tadi. Jadi kita belajar dengan seorang tadi, orang itu memberi, kita dapat ilmu, kita menjadi orang yang berguna. Contohnya lah, dan melalui ilmu tadi kita dapat memikir yang baik dan juga yang salah dan sebagainya. Dan ini sebenarnya adalah kurniaan Allah. Yang kedua, kalau kita cakap tentang keadaan, pula bermaksud menimbulkan kegembiraan kepada orang lain. Itu keadaan dan suasana tadi, di mana kalau kita lihat, kerana apabila dia menerima pemberian itu, tentulah dia akan merasa gembira dan mengucapkan terima kasih. Ada orang hatinya resah, gelisah dan sebagainya. Jadi bagaimana untuk kita mendapat ketenangan tadi? Tidak lain tidak bukan melainkan suasana tadi menyebabkan diri kita ini bahagia. Dan seterusnya, perbuatan pula, memang banyak sekali perbuatan yang boleh kita ambil contoh ini, iaitu ada yang berhubungan dengan hati, ada yang berhubungan dengan anggota badan, dan ada pula yang dengan lisan. Jadi yang dimasukkan dengan semua ini, ada pun yang berhubungan dengan hati. Kalau kita lihat bahawa si pemberi itu sengaja berbuat demikian dengan mengerasakan daripada mata makhluk, sekalian makhluk. Jadi Allah SWT nak berikan ketenangan kepada kita, jadi kita bersyukur kepada Allah SWT. Kita kerja macam mana susah sekalipun, tapi bila cukup bulan dapat gaji, alhamdulillah kan. Itu satu nikmat besar tu, hati senang. Tapi kadang-kadang orang gaji besar pun hati tak senang. Pasal apa? Pasal gaji besar, periuk pun besar, dia punya belanja pun besar.
Jadi kita kena, salah satu kita kena mensyukurilah melalui nikmat yang diberi tadi, gunakan sebaik-baiknya. Walaupun gaji besar, tapi kita kena rancang dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai gaji tadi, duit tadi kita gunakan dengan tidak yang sebaik-baiknya. Kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Ini semua adalah kurniaan Allah SWT. Jadi 3 perkara yang telah dinyatakan. Mudah-mudahan dengan penjelasan tadi, menurut Imam Ghazali tadi, kita akan menjadi insan yang sentiasa mendapat pertolongan Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.